Okay, A, B, C, D, E, F. So learning outcomes yang pertama tu untuk subtopik yang pertama dalam topik elektrik. Yang ni berkenaan dengan GDT, singkatan bagi GTD. GTD. Generation, Transmission and Distribution. Yang kita nak bincang ni start dengan learning outcomes B, to describe series, parallel and series parallel circuit. Kemudian kita akan define Ohm's law dan juga Kirchhoff law, dan akhir sekali kita nak calculate electrical quantities of series and parallel circuit. Okay, kemudian nanti next class kita akan sambung dengan AC lah. Tapi tengok juga keadaan, sama ada kita boleh habis ataupun tak boleh habis DC circuit ni, kita tengok. Okay, alright. So pertama sekali kita nak describe circuit dulu. So dalam direct current circuit, okay, direct current DC, kita ada 3 jenis circuit, series circuit ataupun circuit siri, parallel circuit, okay, lita selari, kemudian combination series parallel circuit ataupun lita siri selari. Okay, ini dia punya definition dan juga konsep. Okay, untuk series circuit, circuit tu dia ada 2 ataupun lebih komponen yang ni lah, adjacent komponen yang bertentangan, tetapi dia cuma ada satu sambungan ataupun have only one node in common. Okay, kat sinilah kita boleh highlight kat sini. Okay, walaupun ada banyak komponen dalam lita tu, tapi dia cuma ada satu connection saja, only one node in common. Semua bersambung dalam line yang sama lah. Okay, satu line saja. So konsep dia adalah all component are arranged in single line, connected end to end, and of course forming a single path for the current flow lah. Jadi current flow tu akan melalui satu ataupun single path sahajalah untuk series. Okay. Yang kedua, lita parallel ataupun parallel circuit. So circuit ni kita ada terminal of 2 or more. Okay, dalam ni kita akan nampak terminal of 2 or more components or element that have both nodes in common. Okay, maknanya disusun perintang lah. Kita akan gunakan perintang sebagai loading dia. So perintang tu akan disusun secara selari lah. Jadi bila susun secara selari, dia akan ada 2 nodes lah in common. Okay, 2 nodes. Okay, sama ada atas bawah ataupun kiri kanan. Jadi konsep dia, all component are arranged across each other. Okay, arranged across each other, connected with exactly 2 sets of electrically common points. Okay, then forming 2 or more path for the current flow. Jadi current flow kali ni dia akan melalui lebih daripada satu laluan. Sama ada sekurang-kurangnya 2 laluan ataupun lebih. Okay, semakin complicated data tersebut, semakin banyaklah dia punya pecahan tu. Okay, kemudian yang ketiga kita panggil series parallel. Yang ni konsep dia lebih kurang macam parallel, lebih kurang macam parallel, tetapi dalam setiap junction tu dia akan ada series connection. So dia kata component are arranged either in series or parallel in a circuit, forming the combination concept of voltage and current flow. Jadi bila ada series parallel ni, voltage drop dan juga current flow akan berbeza ikut di mana kedudukan ataupun di mana lokasi resistor tersebut ataupun loading tersebut. Right? Jadi ini adalah definition dan juga konsep asas lah bagi ketiga-tiga jenis circuit. Okay, so kita pergi kepada slide seterusnya. This one called basic connection of circuit. Okay, so number one we have series connection. Okay, ini contoh bagi sambungan series. Simbol bagi perintang. Ini simbol bagi perintang. Kalau kita boleh gunakan simbol yang lebih mudah bagi perintang. Okay, kita boleh gunakan simbol rectangle macam ni pun boleh untuk mewakili perintang. Tak ada masalah. Lebih mudah kalau lukis macam ni. Okay, so katalah dia datang daripada terminal positif, current akan flow daripada terminal positif di sebelah kiri. So dia akan flow lah, masuk perintang pertama,
masuk perintah kedua, perintah ketiga, perintah keempat dan keluar sebagai keluar untuk dia pergi kepada terminal negatif lah. Okay. So contoh yang kita boleh apply adalah sambungan mentol kepada bateri. Okey, ini bateri. So bateri, katalah ini bateri 9 volt contohlah. Jadi current akan flow lah. Ni current flow I. Dia keluar daripada terminal positif, keluar masuk lampu pertama. Lampu pertama ni R1 lah. Lepas tu masuk lampu kedua R2, lampu ketiga R3. Lepas tu dia akan keluar R3 dan patah balik masuk terminal negatif. Okey, terminal negatif dalam bateri. Tu dia akan pusing lah ikut satu kitaran lengkap. Jadi kat sini seberapa banyak beban pun yang disambung dalam litar ni, current cuma akan melalui satu laluan saja. Okey, satu laluan saja. Okey, untuk parallel connection pula sebelah kanan. Okey. Dia susun secara selari. Boleh tengok di sini. So, katalah dia masuk di bawah ni daripada atas ke sebelah bawah melalui daripada terminal positif. Okey, dia masuk. So kat sini dia terus pecah. Okey. Dia jumpa junction kat sini. Okey, dia pecah kiri dan kanan. Okey. Dia pecah kiri dan kanan. So katalah ni sebagai I1, ini I2. I1 pergi sebelah kiri, jumpa lagi junction, pecah lagi sebab dia akan divide kepada R2 dan R1. Jadi I1 kat sini dia pecah, ini jadi I11. Contoh ni contoh saya pakai, nak label je. Ini I12. Okey. Manakala I2 yang pergi sebelah kanan tu jumpa junction juga, pecah dua juga untuk masuk kepada R3 dan R4. Jadi I2 ni sebelah bawah saya label sebagai I23. Yang ni saya label sebagai I24. Okey, so dia akan masuklah. Jadi I yang masuk ke setiap perintah R1, R2, R3, R4 ni tidak sama. Okey. Dia bergantung kepada nilai resisten tersebut. Okey, bergantung kepada nilai resisten. Mungkin sama, mungkin berbeza. Kita kena calculate nanti kalau untuk litar selari. Jadi I dia tak sama. So macam inilah. Okey, I11 masuk R1, dia keluar balik. Okey, I11. I12 masuk R2, keluar balik sebagai I12, I yang samalah. Okey, lepas tu I11 dengan I12 ni akan berjumpa balik di sebelah bawah. Okey, sebelah bawah dia akan membentuk kembali I1. Okey. Sebelah kanan pula I23 masuk perintah 3. I23 masuk R3, keluar R3 sebagai I23 juga. Lepas tu dia akan masuk simpang. Okey. I24 akan masuk R4, keluar R4 sebagai I24 dan dia akan masuk simpang juga. Jadi I23 and I24 akan combine semula di sebelah bawah pada junction di sebelah bawah ni. Okey, dan dia akan keluar sebagai I2. Okey, I2. Kemudian akhir sekali I2 and I1 akan berjumpa di titik di junction ini yang terakhir dan dia keluar sebagai I total ataupun I asal lah, I total lah. Okey, I total lah. Biasa kita panggil I total. Masuk I total, keluar I total. Okey, ini yang berlaku dalam litar selari. Kalau tengok litar series tadi tak ada masalah. Kita pakai simbol I saja sebab dia I tak berubah. Okey, I tak berubah. Yang berubah adalah voltage. Voltage berubah. Yang ni akan jadi VR1, voltage drop 1, voltage drop 2, voltage drop 3. Okey, dia jumpa beban dia akan drop. Jumpa beban dia akan drop. Jumpa beban dia akan drop. Okey. Untuk yang litar parallel ni pula, bila sambung secara selari ni, kelebihan untuk voltage adalah voltage akan dibahagikan sama banyak kepada tiga-tiga perintah. Kalau contohlah, kalau kita refer kepada yang ni refer kepada yang ni. Contohlah ini 9 volt. Okey, bila sambung secara selari macam ni, ini junction. Okey, junction. Okey, katalah ini R1, ini R2 dan ini R3.
Jadi R1, R2, R3 ni ketiga-tiga ni akan dapat voltage drop yang sama dengan supply, dengan bateri. Sebab bateri ni sebelum dia masuk kepada simpang, dia tidak ada load yang perlu dia bahagi. Begitu juga simpang yang masuk balik kepada terminal negatif pun tidak ada beban. Jadi voltage drop yang masuk ke setiap perintah ni akan dapat full 9 volt. Itu kelebihan sambungan paralel. Tetapi current akan berkurangan. Voltage drop sama. Okey, so kat sini VR1, VR2, VR3 dia sama. Okey. VR1 sama dengan VR2 sama dengan VR3 sama dengan 9 volt. Ini kelebihan sambungan selari. Tapi I dia berkurang lah, I akan divide. Manakala series, I maintain voltage drop tak sama. Okey, tak sama. Okey, ini adalah combination of series and parallel. Okey, konsep yang sama juga kita pakai, sama saja. Cuma ada combination, jadi kita kena consider, kita kena check junction by junction lah. Kita kena check, okey, kat mana dia pecah, kat mana dia ni. Jadi katalah kat sini, sebelah kiri ni saya label sebagai terminal positif, sebelah kanan terminal negatif. Jadi kita faham current akan flow daripada terminal positif. Untuk combination kita kena pakai IT lah ataupun I total I total ataupun IT lah IT. Okey. So I total akan jumpa junction di sini, dia akan pecah 3 ni. Sebelah atas, kanan, bawah. Okey, saya nak label ikut perintah lah. Sebelah atas dia pergi kepada perintah 1. So saya label kat sini sebagai I1. Okey. I1 masuk R1, keluar balik, masuk R2 pun maintain I1. Okey, keluar R2 sebagai I1. Okey, ini yang berlaku dekat junction yang sebelah atas. Okey, junction dan di sebelah tengah ada R4. Jadi R4 ni, I yang keluar ni saya label sebagai I2 lah sebab tadi kita pakai I1, so yang ni kita pakai I2 lah. I2 masuk R4, keluar balik sebagai I2 juga. Lepas tu dia akan jumpa balik kat sini. Kemudian akhir sekali junction di sebelah bawah saya label sebagai I yang lalu junction bawah ni kita label sebagai I3 lah. Okey, I3 jalan jumpa R3. Okey, dia masuk R3, dia keluar sebagai I3 juga. Lepas tu dia patah balik masuk dekat junction yang terakhir. Jadi I1, I2, I3 akan combine balik pada junction yang terakhir kat sini. Dia akan keluar sebagai I total balik. Itu yang berlaku lah dalam series parallel. Senang sajalah. Kita nak kena teliti one by one. Okey. Okey, kat sini dekat mana yang kata series data ni? Mana bahagian yang dikatakan series, mana bahagian yang dikatakan parallel. Okey. Okey, kita check Okey, bahagian yang series berlaku dekat sini. R1 and R2. Hubungan perintah R1 dan R2 adalah series. Okey. Yang lain-lain itu adalah parallel lah. Jadi parallel apa dia? Parallel adalah hubungan antara junction I1, junction I2 dan junction I3. Jadi semua perintah yang berada dalam junction I1 dihubungkan secara selari dengan junction I2 dan juga junction I3. Jadi kalau kita susun balik, ada 3 lah. Okey. Ini junction yang pertama. Okey. Junction yang kedua. Junction yang ketiga. Okey, junction yang pertama ni katalah I1 yang masuk. Ini I2 yang masuk. Ini I3.
Jadi I1 dia akan jumpa R1 dengan R2. Jadi adalah ini kombinasi R1 dengan R2 lah. Okey. Ini R1 plus R2. I2 akan jumpa R4. Sini R4. Dan kanan sekali adalah R3. Sini R3. Ini kalau kita cuba nak simplify, kita nak susun balik. Dia akan dapat macam ni lah. Okey. Alright, tengok lampu ni. Lampu ni pun sama lah. Okey, lampu ni dia keluar daripada terminal positif. Current keluar daripada terminal positif sebagai IT, I total. Terus, okey. Lepas tu jumpa node. Jumpa node pecah dua. Ni dah jadi I1. Ni jadi I2. Okey. I2 jumpa node lagi. Sebab dia kena pecah lagi. So I2 dia turun bawah sebagai contoh saya pakai I3 lah di sini. I3 ni I4. Okay, macam itulah keadaan dia. So kat sini I4 akan jumpa dua mentol. Jadi dalam junction I4 ni ada sambungan series. Okay, series of R3 and R4. Yang lain tak ada, yang lain cuma single je. I3 jumpa satu load, I1 jumpa satu load juga. I4 je jumpa dua load. Sebab kita panggil kat ini adalah contoh series parallel circuit ataupun series parallel connection. Okey, ini adalah formula untuk mengira total resistance lah. Okey, total resistance ni jumlah kerintangan dalam lita. Jadi ikut jenis lita yang digunakan. Kalau lita tu adalah series, kita just tambah macam ni saja. Okey, lita series paling mudah sekali untuk kira total resistance, di mana total resistance bagi lita series adalah hasil tambah semua nilai resistor dalam sambungan tersebut. Okey, R1, RT equal to R1 plus R2 plus dot plus Rn. Okey, jumlahkan semua perintah dalam sambungan series tersebut. Okey, itu yang pertama. Untuk parallel circuit, macam mana formula untuk kira total resistance? Dia terbalik, dia lain daripada dia series sebab dia susun selari. Jadi pengiraan dia adalah inverse. Okey. Jadi nak dapatkan R total, kita kena guna formula 1 over R total equals to 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over M plus 1 over Rn. Jadi dia kena buat hasil tambah macam ni. Okey. 1 over R1. Jadi kena ambil lah. Kena check setiap junction. R1. Okey, R1 yang ni. 1 over R2. Okey, 1 over R2. 1 over R3. 1 over R4. Okey. Tambah lagi 1 over R4. Okey, jadi kalau kita nak cepat, kita boleh gunakan calculator lah. Dia boleh inversekan terus. Okey, boleh inversekan terus kalau guna calculator. Okey, ataupun just terus calculate 1 over berapa nilai satu-satu ni, just buat summation. Lepas tu jangan lupa untuk inversekan balik untuk dapat RT. Okey, untuk dapatkan RT kena inverse balik lah. Untuk lita series parallel, dia tak ada formula lah sebab dia ikut balik series dengan parallel. Jadi kalau kita nak kira total resistance dalam combination series parallel ni, kita kena consider apa sambungan bagi setiap junction lah. Kalau series kita tambah je. Okey. R1, R2, R3, okey. Tambah dah. Okey. Kalau parallel pula, kita kena 1 over R1, 1 over R2, okay, 1 over R3. Macam itulah kita kena check one by one, kena check by junction. Okay. Contoh saya bagi simple base circuit macam ni. Okay, terminal positif, terminal negatif bagi bateri. Okay. Okay, ini R1. Terus jumpa junction pecah dua. Ini R2,
Ini R3. Okey. Pecah balik. Bintang. Sambung. Okey, ini R5. Sorry, ini R4. Okey, ada 4 perintang dalam lita ni. R1 susun series. Lepas tu lepas R1 dah ada junction. Okay, so R2 dengan R3 susun parallel. Jadi kalau nak kira total resistance kat sini kena buat one by one. Okay, kita kena simplify ikut step. Okay, ini I total I total masuk R1. I total, okay, ini pecah. Okay, combine balik. Ini I total. Okay, I total. Jadi kalau contoh macam ni, you kena simplify dulu sambungan parallel ni. Ini kena combine dulu. Okay, kena combine dulu. Okay, bila combine dua-dua ni, kita akan memudahlah. Kita akan dapat satu resistor saja nanti. Okay, so resistor ni kita boleh rename lah. Bila dah combine, kita rename sebagai R23. Kita boleh pakai balik nama dia, R23. So nak kira R23 ni kena pakai formula 1/R23 lah. Equals to 1/R2 plus 1/R3. Lepas tu dah dapat ni nilai ni, inverse balik baru dapat nilai R23. Lepas tu dapatlah semua connection, semua perintah connected in series. So bila dapat series, akhir sekali senanglah main tambah semua. Okay, right. Okay, ini panduan lah. Ini panduan umum lah. Okay, untuk pelbagai jenis lita series parallel kombinasi tu. Okay, so boleh ikutlah panduan tu. Number 1, access resistor that connected in simple series or parallel. Macam tadi saya tunjuk, saya gunakan access resistor yang disambungkan dalam parallel. Okay, dalam parallel. Lepas tu redraw the circuit. Redraw balik, replacing each series of parallel resistor combination with the equivalent value resistor. Kemudian repeatlah step 1 and 2 sampailah kita dapat reducekan pecahan ataupun junction dalam circuit tersebut dan semua dapat dalam sambungan series. So calculate total current, akhir sekali dapat R total, kita boleh gunakan nilai R total untuk dapatkan I total. Okay, calculate total current from total voltage and total resistance. Okay. Baik, ini example 1 bagi series circuit, how to calculate. Right, so yang ni ada value lah. So kat sini kenapa dia hilang? Baik. Okey, sambung. Calculate the equivalent or total resistance REQ of the circuit. Jadi dalam buku awak, in your notes ataupun in this slide, dia gunakan term yang lain sikit untuk R total. Kalau saya dulu saya pakai untuk total resistance ni saya pakai RT lah. RT. Tapi kalau nak pakai REQ pun boleh. RT ni adalah samalah juga dengan REQ ataupun R equation. R equivalent. R equivalent. Okey. Maknanya equivalent ni maknanya kita replace, kita simplify circuit tu dan kita jadikan sebagai satu resistor saja. Sebab nama dia R equivalent. R equivalent ni nanti kita akan dapat satu jumlah kerintangan dan kita wakilkan dengan satu resistor saja. So R equivalent. Baik, so untuk lita series ini series. Mana tahu series sebab memang satu laluan saja. Okey. Ni IT masuk 4.
ohm, keluar balik sebagai IT, masuk 1 ohm, keluar balik sebagai IT, masuk 3 ohm, keluar sebagai IT, masuk 8 ohm, keluar sebagai IT dan patah balik pada terminal negatif. Atas positif, bawah negatif. Kalau nak terbalikkan pun boleh. Nak letak bawah atas bawah positif pun boleh juga terbalik lah. Jadi current flow macam ni lah. Okay, current flow. So pengiraan dia tambah je lah. So REQ sama dengan saya tambah 4138 ohm. So dapatlah kita wakilkan dengan satu resistor dengan jumlah kerintangan 16 ohm kat sini. So R equivalent are 16 ohms. Okay. Example 2, parallel circuit. Calculate the equivalent or total resistance REQ of the circuit. Jadi ini kita check dulu, okay, kita labelkan positif negatif, katalah atas ni terminal positif, bawah terminal negatif. Jadi I total akan keluar daripada terminal positif. Okay. Tidak ada beban ataupun tidak ada resistor yang dijumpai untuk cabang ni. Dia cuma akan jumpa resistor selepas dia pecah, okay, dengan cabang yang pertama ni. So ini I, ini IT, I total, ini I1, okay. Dan diteruskan, ini saya panggil sebagai, alright, ini saya panggil R1, R2, R3, R4. Jadi saya nak I yang masuk R2 ni nama dia I2, I yang masuk R3 nama dia I3, dan I yang masuk R4 nama dia I4. Saya nak dia tetap macam ni. Jadi saya nak adjust I yang di sebelah cabang atas ni, cabang-cabang kosong ni yang tidak ada beban ni. So cabang atas ni kita kena namakan ni sebagai I12 lah. I12. Okay, I12. Alright. Lepas tu jumpa kat sini, I12 akan pecah. Sorry. Ini bukan ini bukan I12. I23 I23 sebab I23 akan pecah pada I2 dengan I3. Okey. Ini nama dia I34 sebab I34 akan pecah kat junction dekat node ni kepada I3 dengan I4. So tak kisah sebenarnya, awak nak tukar nama lain pun tak apa I ni. Cuma saya nak ikut flow lah. Okey. So I4 masuk R4. Okey. Jumpa node di bawah, combine balik dengan I3, keluar sebagai I34. Okey, I34 akan combine dengan I2, junction bawah ni akan keluar, dia akan jadi balik I nama dia I23 kat sini. I23 akan combine dengan I1 untuk dia keluar sebagai I total balik kat sini. Okey. Right. Sebenarnya analisis I ni tak perlu buat, tak apa, sebab contoh yang dia bagi ni adalah sambungan parallel semata-mata. Jadi kita terus boleh calculate total resistance direct saya pakai standard formula tu lah. 1 over R equivalent equal to 1 over 6 plus 1 over 5. Okay, 1 over 6 plus 1 over 5 plus 1 over 8 plus 1 over 3. So dapatlah 33 over 40. Ini bukan jawapan akhir lagi sebab sekarang ni kita dalam bentuk 1 over REQ. Jadi kita kena inverse lah untuk dapatkan REQ. Jadi REQ sebenarnya adalah 40 over 33 ohms. Okey, dapatkan dalam perpuluhan pun tak ada masalah. Okey. Jadi jawapan akhir dalam perpuluhan adalah 1.21 ohms. Dia punya total resistance dalam litar series dalam litar parallel ini adalah 1.21 ohm. Okey, kecil saja R equivalent dia sebenarnya. Walaupun kalau tengok dalam junction tu macam besar sikit 3856, tapi bila kita calculate total sebenarnya kecil saja. 1.21 ohm saja. Okey. Alright. So dapatlah jawapan untuk total resistance. So from this answer we can continue to find another quantities lah. Okay, such as voltage drop ataupun kita nak cari apa,
bukan voltage drop senang je ni, sama dengan bateri. Kita nak cari current lah, okey. Kita nak cari current flow each resistor. Kita boleh gunakan maklumat ni lah. Okey. Example 3 seterusnya adalah series parallel circuit. Baik. So calculate equivalent or total resistance REQ of the circuit. Baik. So ini kita buat analisis. Okey. Analisis. Right. Terminal positif di sebelah atas saya ambil sebagai terminal positif. Okey. So I total from positive terminal masuk entering the 3 ohms resistor, reference resistor, dan dia keluar balik dengan IT I yang sama, dan kemudian dia jumpa junction di sini. So junction ni dia akan divide dia punya current. Okey, saya namakan current di sebelah bawah sebagai I1, current di sebelah kanan I2. So I1 akan jumpa dua resistor yang disambungkan secara series, okey, iaitu resistor 2 ohm dan juga resistor 4 ohm. Okey. So resistor 2 ohm dan 4 ohm ni kita boleh combine terus, okey. Sebab disambungan adalah series, jadi 2 plus 4 kat sini. So ini 5 ohm. I2 akan masuk resistor 5 ohm. Okey. Dan sini kosong, tak ada apa. Ada junction kat bawah, dia orang combine balik. I1 combine dengan I2. Okey, dia akan keluar sebagai IT dan IT akan patah balik kepada terminal negatif. Jadi nilai ni 6 lah. Okey. Nilai ni kita pakai 6 terus, 6 ohm. Okey. So next step, dia dah dapat macam ni, senanglah kerja kita. Kita simplify pula junction untuk I1 dan I2 ni, kita combine resistor 6 dan juga 5 ohm ni. Okey. Dua-dua ni disambung secara selari, kita pakailah 1 over tu. Okey, kemudian kita pemudahkan lagi lah. Positif I total. Okey, saya lukis balik, ini 3 ohm. Okey, I total keluar. Lepas tu I total ni dia akan masuk resistor hasil gabungan antara 6 dengan 5 tu secara selari. So kita kena calculate lah. So lastly kita akan dapat simplify sampai macam ni lah. Sampailah ada satu laluan saja, satu connection ya. So yang ni berapa? Kena kira lah sebab dia parallel. Kita kena ambil 1 over 6 plus 1 over 5. Okey, baru dapat 1 over total ni. Ni kita panggil R apa nama? Bulah R12 ataupun RA lah, RA. Jadi dapatkan dulu berapa nilai RA. Dan kita masuk kat sini nilai dia RA. So akhir sekali mudahlah kerja kita untuk kita cari total. Kita tambah saja, memandangkan sekarang connection kita semua dah jadi, resistor kita semua dah disambungkan dengan series. Okey, series connection saja. So 3 tambah RA tambah 1. 1 mana ada 1. 3 tambah RA je lah. Okey. So akhir sekali R total ataupun R equivalent equals to 3 ohm plus RA. Nampaklah R equivalent daripada R total. Okey, ini cara kita nak kira total resistance. Sebab step untuk calculate total resistance ni lah yang paling penting sekali dalam series parallel. Okey. Once kita dah dapat total resistance, barulah kita boleh proceed untuk cari another quantities. Okey. Such as voltage drop dan juga current flow for each resistor, dan plus dengan power dissipation dan sebagainya. Okey. Right. So ni saya balik. Okey. So the flow dia macam ni lah. Ni step pertama tadi. Okey, step pertama kita combine 2 dengan 4 ni. Dia orang series, tambah tu jadi 6. Okey. Okey, step yang kedua combine pula.
yang dua-dua selari tu. 6 dengan 5 tu combine. 6 dengan 5 combine. Ni step yang kedua. Okey, 6, 5 kita combine secara selari. Sebab tu ada inverse. Okey, dapat 2.73 ohm. Dan akhir sekali, mudahlah kerja kita. So 3 ohm tambah terus dengan 2.73 ohm yang disambung secara series tu, dapatlah R equivalent ataupun R total bagi litar tersebut. Okey, so finally dapat macam ni lah. R equivalent 5.73 ohms. Okey, right. Okey, last example untuk total resistance. Right, so yang ni macam mana nak buat pula? Okey, saya label dulu first. Ini katalah positive terminal, ini negative terminal. Jadi macam biasa, I total akan keluar daripada positive terminal. Dia terus masuk kepada resistor 4 ohm. Okey, dia keluar balik I total. Okey, I total. Jumpa junction. Okey. Jumpa junction dia divide. Okey, divide. Bawah saya label sebagai I1, kanan I2. Okey. I1 keluar 2 ohm. Jumpa junction. I2 keluar daripada 5 ohm. Jumpa junction, combine balik sebagai I total. Okey, I total yang di bawah ni akan jumpa resistor terakhir iaitu 1 ohm. Okey. Baru dah ada masuk terminal negatif untuk lengkapkan satu pusingan. Okey, so sekarang ni first thing first, kita simplify yang mana kita boleh simplify. Okey. Dalam setiap junction yang diamati dalam litar ni tidak ada lebih daripada satu resistor. Setiap kita tengok ni kat sini satu resistor, ni satu resistor, bawah ni satu resistor. Jadi tak ada apa yang kita boleh combinekan secara series. So kita pergi kepada sambungan parallel. Jadi untuk parallel kita boleh combine, kita kena combine dulu sebelah kanan. Okey. Cara kita nak simplify circuit ni, kita ambil yang paling jauh, junction yang paling jauh daripada source ataupun voltage supply lah. Kita pemudahkan junction yang paling jauh daripada supply voltage terlebih dahulu. Contoh dalam litar ni supply voltage kita sebelah kiri. Okey, sebelah kiri. Okey, ni tu positif, negatif. Jadi yang paling jauh sebelah kanan lah. Jadi kita simplify dua junction ni, dua junction pula. Dua resistor ni 5 dengan 2 ohm. Okey. Simplify. Jadi kita dapatlah. So ini 4 ohm, ini yang asal. Ini yang kita simplify ataupun yang kita modify lah. Yang ni kita modify. Ini nama dia RA. Jadi RA ni inverse lah inverse. Di mana 2 negative 1 power negative 1 plus 5 power to negative 1 all in bracket power to negative 1. Untuk dapatkan terus directly the value of total for R2 and R5 that connected in parallel. Okey, so dapat RA. So selesai masalah kita. Di mana bawah ni terus kita jumpa last resistor which is 1 ohm punya resistor. Dan habis so terminal negatif. Okey, so tak ada masalah lah. Next step kita just tambah lah. So R total ataupun R equivalent equals to 4 plus RA plus 1. Selesai masalah. Okey, so yang ini lagi simple lah daripada yang tadi. Okay. Alright, okay. Saya padam balik. First step. Okay. First step kita combine 2 dengan 5 ni dapat 1.43. Second step kita replace dengan 1.43 ni replace dan habis, selesai terus masalah. Terus boleh tambah. So kita punya R equivalent sebenarnya adalah 6.43 ohm 6.43 ohms dalam litar ni. Okey.
Okay, setakat ni. Can we continue? Okay. Boleh? Okay. Nak continue tak sikit lagi? Saya continue lagi 10 minit. Okay. 10 minit lagi. Baik, kita terus masuk kepada okay, kita masuk pada definition of Ohm's law. Okay, Ohm's law. Ni basic lah, awak dah belajar kat sekolah dah ni. Okay, Ohm's law ni kita nak tengok hubungan antara voltage dengan current. Okay, voltage dengan resistor, current dengan resistor. Hubungan tu lah. Okay, untuk DC, untuk direct current circuit. So Ohm's law states that the amount of current flow through a resistor in a circuit is directly proportional to the voltage across the resistor and is inversely proportional to resistance at the constant temperature. Okay, so simple lah. So in sentence macam ni lah dia punya definition. Lebih mudah kita pakai formula lah. Okay, so equation untuk define kita punya statement di atas, kita pakai I equals to V over R. Okay, I current lah, the current that flow through resistor ataupun through a load dalam circuit is directly proportional, equals to voltage V over R lah, directly proportional to the voltage across the resistor and inversely proportional dan berkadar songsang dengan resistor at the constant temperature. Ini dia punya limitation lah. So the point dia kat sini, proportional to the voltage and inversely proportional to resistor. So formula dia adalah V equals to IR, I equals to V over R, ataupun biasanya kita kenal dia sebagai V equals to IR. Okay, V equals to IR. Dan kita susun dalam kotak ni. Okay, ini mungkin kaedah yang awak pakai, mungkin kaedah yang sama awak pakai kat sekolah dulu. Kita susun V atas, I sebelah kiri, R sebelah kanan. Okay, R ni sebab ingat belah kanan, sebab dia right lah. Cara nak ingat, nak susun V kat atas. Okay, V atas, I kiri, R kanan. Jadi kalau kita nak kira salah satu quantities, kita just pick yang tu, kita just samakan saja. Contoh kita nak ambil, kita nak calculate I. Jadi I kat sini tengok dalam kotak ni adalah V bahagi R. Okay, kalau kita nak calculate V, V maknanya I darab R. Kalau kita nak calculate R kita ambil V bahagi I. Macam itulah. Tapi sebenarnya tak pakai kotak ni pun tak ada masalah. Sebab simple sangat example formula ni. Okey, inilah yang penjelasan tadi berkenaan dengan calculating the quantities lah, certain quantities for voltage, current and resistor. Alright, so kita tengok pada example. Okay, so refer to this circuit, this DC circuit. Okay, you have Vs, which is supply voltage, equals to 9 volt. Okay, ada 9 volt kat sini. Alright, kemudian you ada satu loading satu beban, R equals to 90 ohms. Okay, ada satu resistor ataupun load, R equals to 90 ohms. Okay, dan habis, tak ada apa dah. Itu saja yang ada. Okay, jadi ini simple series circuit lah. Okay, with one resistor ataupun one load only. Jadi soalan dia, calculate the current flow through the resistor. Okay, calculate the current flow through the resistor. So the only resistor yang ada adalah R equals to 90 ohm. So macam mana? Jadi kat sini kita nak fahamkan konsep dulu. Sebab kat sini kita akan terus define ohms dan juga Kirchhoff law. Baik, kita tengok current flow. Current flow akan keluar daripada terminal positif, okay, I. Untuk series circuit ni kita tak perlu pakai IT lah sebab I tu sama saja. I constant. So I masuk VR, keluar VR, patah balik masuk terminal negatif. Okay, itu kesingan I dia. Jadi voltage drop yang berlaku dekat resistor, okay, load ataupun resistor ni, okay, dia akan consume voltage yang dibekalkan. Okay, voltage yang dibekalkan dalam liter akan digunakan habis.
Okay, kalau 9 volt ni dia akan pakai 9 volt, dia tak ada baki. Okay, bila I masuk ke terminal negatif ni, dia bawa 0 volt. Okay, dia tak boleh I yang masuk kat sini. Okay, I yang masuk semula ke terminal negatif tak boleh ada nilai voltage, dia mesti kosong. Dia consume habis dalam satu cycle. Jadi secara logiknya kalau ada satu resistor saja kat sini, of course resistor ni saja akan consume semua voltan 9 volt ni. That's why lah voltage drop ni, satu istilah lain yang kita pakai kat sini, istilah baru, nama dia VR. VR ni adalah voltage drop. Okay, voltage drop for resistor. Kalau resistor ni R1, kat sini kita akan label VR1. Okay, kalau R2, VR2. Kalau R3, VR3. Tapi yang ni cuma ada VR lah sebab ada satu R saja. Jadi voltage drop ni across resistor kadang-kadang dia akan tunjuk dengan cara macam ni. Okay, dia akan buat line macam ni. Satu line sebelum satu line dekat sambungan positif resistor, another line sambungan negatif resistor, dia akan buat garisan macam ni, dia akan tunjuk VR. Kadang-kadang macam ni dia tunjuk. Kadang-kadang dia buat nak panah macam ni. Jadi voltage drop ni adalah voltage drop yang berlaku dekat resistor tersebut. Okey. So ini kita punya formula V equal to IR. Jadi I kalau kita nak kira current tu yang ni lah. I sama dengan V over R lah. Okey, ni tak ada apalah. Okey, ini konsep dia. So for this circuit dia kata, since there is only one resistor, the voltage supply Vs is totally drop across the 90 ohm resistor. Okay, so VR voltage drop of the resistor should be equal to Vs, which is 9 volt. So the current flow through the resistor is the same current which flow through the circuit. Memanglah sebab ni series. Okay. Solution dia, the current equal to V R over R. Jadi kalau orang tanya V yang kita pakai dalam formula ni V apa? Vs ke? Kan V apa? Kita pakai VR. Ikut konsep dia kita pakai VR untuk R. Sebab kalau R ni R1, kita kena kira kat sini ataupun nilai yang kita kena pakai kat sini adalah VR. Okey. Tapi kebetulan dia bagi satu saja resistor. Jadi VR ni adalah Vs lah. Okey. So VR1 bagi R1 adalah I ataupun current yang flow through that resistor. Okay, so dapatlah jawapan 0.1 ampere. Right. Okay. Example 5, calculation of voltage. Okay, ini kalau nak calculate voltage pula. Okay, kita check dulu. Okay, now Vs dia tak bagi berapa nilai dia. Ni terminal positif, so I keluar daripada terminal positif, masuk R. Sama macam tadi, ada satu saja resistor dan nilai dia besar, 580 ohm. Okay, so ini dia punya nilai VR dia, voltage drop dia. Kemudian dia bagi nilai current. Okay, now dia bagi current lah kat awak. Dia tak bagi voltage, dia akan bagi current lah. Current. Okay, so kita pakailah formula tadi sebab ni soalan pun direct juga. Okay. Tidak ada current divider, tidak ada voltage divider yang berlaku kat sini sebab ada satu perintah saja. Jadi directly we can calculate the V lah. So V equals to nak kira V I kali R. V sama dengan I dot R. Okay. So for this circuit, dia kata the current that flow through the circuit is the same current flows through the 580 ohms resistor. The voltage supply Vs is equal to the voltage drop across the 580 ohms resistor. So case dia sama macam tadi. Jadi VR sama dengan Vs. So Vs sama dengan VR lah. Jadi kita boleh kira terus lah. So VR sama dengan I kali R sama dengan 25 kali 10 kuasa negatif 3 sebab ini miliampere. So miliampere you kena hati-hati, you kena convert kepada ampere, darab dengan 10 kuasa negatif 3 dan darab dengan nilai R dia 580. So you akan dapat 14.5 volt ni nilai VR. So nilai VR. Jadi since that VR sama dengan Vs, so Vs pun sama dengan 14.5
volt. Right, example 6. Okay, satu lagi example. This one kita nak calculate the third quantities, iaitu resistance. Dia boleh juga suruh awak kira resistance. Dia akan bagi nilai apa ni, voltage dan juga current, calculate resistance. Okay, so dalam liter ni Vs dia bagi 10 volt. Okay, 10 volt. Dia bagi I 0.5 ampere dan you kena calculate nilai resistor. Berapa nilai resistor ni? Okay, kebetulan there are only one resistor dalam connection ni, jadi R2. Okay, ni kita ambil VR over I. Okay, I yang flow through this resistor lah. I yang flow through the resistor adalah I yang sama lah untuk satu path yang sama. Jadi VR pun kita boleh pakai VS sebab VR ni sama dengan VS. Jadi 10 bagi 0.5. Okay, so dah nilai resistor dalam liter ni adalah 20 ohm. Okay, so saya berhenti setakat ni dulu. Okay, awak boleh try tengok soalan-soalan tutorial yang berkenaan dengan pengiraan total resistance dan juga pengiraan quantities voltage, resistance dan juga current. Okay, yang power tu biar dulu, saya tak masuk lagi. Kalau nak try bolehlah buat sendiri. Okay, so saya stop sampai sini dulu. Thank you for your attention. Okay, baik. Assalamualaikum.